Alang-alang kan. Haaland nak Man City. Rambut kena lah macam dia juga kan. Assalamualaikum guys, welcome to the life of Pim with me Pim. Benda ni dah sampai lama tau, tapi aku asyik lupa je nak buka. Susah gila nak buka. Oh yes. Video ni aku dah cut tau. Tapi reality ni bapak susah. Bapak lama nak buka benda. Bila susah nak buka tu maksudnya packaging tu bagus lah. Kan. Alright. Inilah dia. Memang wow. Memang wow. Serious guys, memang wow. Alright, hari ni kita nak react untuk chapter 1049. Macam biasa, minggu yang busy, minggu yang penuh dengan orang yang sakit kan. Semua orang demam minggu ni kan. Demam raya, aku sendiri pun baru baik daripada demam. Bini aku tengah demam, anak aku, adik aku, semua orang demam. Take care everyone. Tapi demam tak demam, kita tetap nak react untuk chapter baru, chapter 1049 yang orang cakap hype gila. Orang yang baca spoiler semua hampir nak men-spoilkan aku. And diorang just guna word memang gila. Aku tak tahulah apa yang gila, aku dah mula nervous. So, marilah kita mula baca. Okay, sebelum kita start, ini gila guys. Aku rasa ramai sedia maklum atau maybe ramai juga yang tak tahu, channel The Show yang dah reach 30,000 telah pun dipadam oleh YouTube sebelum ni atas beberapa sebab. So speaker dia Fika memang sangat-sangat serius and langsung tak nak buang masa terus create channel baru bernama The Show Review. Sifat macam ni lah yang memang aku respect gila. And Fika dia memang ada jiwa fighter lah, macam Luffy kan. Tak ada give up, tak ada buang masa extra selama-lama. Dengan apa yang berlaku dengan channel lama dia, kita jatuh tak ada masalah untuk kita terduduk, tapi kita harus kuat dan bangkit bangun semula. So guys, aku harap untuk semua pengguna One Piece, subscriber lama The Show, subscriber LOP, bolehlah ke channel baru dia and subscribe, okay? Link ada di bawah. Review chapter sebagainya yang kita semua selalu tertunggu pun akan ada di upload di situ. So harap dengan sokongan korang semua dapat membantu Fika untuk terus semangat. You guys sangat-sangat awesome. Okay, so chapter bertajuk The World You Wish For. Fuh, nama The World You Wish For. Inilah dunia apa yang kau nak. Apakah maksud dia? Adakah ia bermaksud benda yang baik atau ia bermaksud benda yang buruk? Oh, oh tu dia. Kita kembali dengan cover story Jerma. What the? The book in the research lab is on fire. That mean those two are free. Akhirnya mereka dua dah diselamatkan oleh si EGG dan juga Reju yang datang sebelum ni. So selamatlah mereka berdua ni, iaitu apa ni, Chiji dan juga Yeonji. Selamatlah diorang. Alright, so mari kita pergi ke page 1. Slow-slow scroll. Kembali semula kita kepada clash di antara penumbuk Luffy yang besar gedabak tu dan juga Kaido yang pakai bak kata Aimon macam Susanoo. Dia ada shield yang aku silap sebelum ni. Aku ingatkan dia tu bukan shield, dia terbakar. So tu yang nampak macam bila dia size, sama size dengan tangan tu, aku ingatkan tangan tu kecil. Rupanya dia dikelilingi dengan shield yang lebih besar, yang membesarkan dia lagi lah kan. Shield lava api ke benda sebenarnya tu memang gila. A fierce haki clash, who will prevail? Still order letak situ haki clash eh? Oh tu dia, well played. Aku kurang jelas juga dengan gambaran ni, adakah Kaido punya ni kalah macam rahang dia hampir terbuka ataupun dia berjaya gigit tangan Luffy ke macam mana ni. Okay, nampak gaya ni macam dia gigit tangan Luffy sebab Luffy macam muka kesakitan kat situ. I have to hand it to you for coming this far, but you'll never able to change the world. Kata Kaido kan. Dia macam bagi pujian lah kepada Kaido Luffy. Macam okay, aku ambil power, aku boleh sampai ke tahap ni. Tapi itu je lah kan? Itu je lah tahap kau. Kau memang takkan dapat mengubah dunia ni. Yes! Flashback! Flashback Kaido! Yes! Aku rasa dia nak sembuh nyamuk lagi, so aku kena cepat-cepat baca ni. Alright, kita dapat flashback Kaido akhirnya. He did it. He may only be 10 years old, but that Kaido kid is the strongest soldier around. Wow, 10 tahun lagi dia dah kuat and diorang panggil dia sebagai seorang soldier. Apa sebenarnya dia buat masa umur dia 10 tahun ni? I'm still itching for more. Wah, dia memang kuat gaduh ni. Masa kecil memang kuat gaduh. Flashback 56 years ago. Wow, the Kingdom of Vodka. Kat mana ni? Kingdom of Vodka ni? Kingdom yang bernama Arak. Our nation has no choice but to wage war. The loot we acquire is only our only means of paying the celestial tribute. If we fail to do that, we will lost our... aku kesian betul lah. Dalam semua cerita-cerita ataupun tempat-tempat yang ada dalam cerita One Piece ni, semua orang memang akan terdesak sebab nak kena bayar dekat Celestial Dragon. Annoying gila tu. Why do the Celestial Dragon get to boss you around? Oh, Kaido mempersoalkan benda tu. Kaido, enough. We have offered you up for Navy enlistment. To be blunt, our country can't handle you. Oh, okay. So dia nak hantar raja kat tempat ni, Raja Kingdom of Vodka ni, nak hantar Kaido jadi Navy. You want me to be a government dog? Lepas tu Marine dia cakap, if you hunt him
game over now, you are guaranteed a seat at the next Reverie. Oh, patutlah. Oh, kalau diorang apa bagi Kaido dekat Navy, King ni terus dapat jawatan. Memang tak boleh belau tu lah. I'm not a political bargaining chip, damn it. Kesian jugalah Kaido. Macam nampak gaya macam masa kecil, tak nampak dia macam seorang yang jahat. Tapi dia dipergunakan lah ni. Adakah dia adalah antara salah satu karakter yang disakiti kan, membuatkan dia jahat? Kaido escape. Oh, tu dia bounty dia yang pertama, 70,000. Fuh, lama. Okay, we already caught him toh. Did he really escape again? I heard he get caught on purpose when he's hungry. A prison ship is it? Oh, mungkin inilah apa yang Oda letak awal-awal dulu. Masa yang dia dah banyak kali kena tangkap dengan Marine, tapi still boleh selamat. Mungkin sebab dia kira daripada dia kecil lagi lah kan. Mak kata Marine tu juga, kadang-kadang dia memang sengaja biar diri dia tangkap sebab dia lapar. So mungkin dia boleh dapat makanan dekat kapal ke apalah. Nampak? A prison ship is it a buffet? Okay, lepas tu pergi ke 44 tahun yang lepas pula. Tadi 46 kan, so 2 tahun kemudiannya dekat ni Pirate Island, ni Beehive ni, apa tempat yang Blackbeard duduk sekarang. He's so strong. Oh wait, kalau macam tu, ni mungkin ni lah masa dia awal-awal jumpa Zebek. Okay okay okay, ni menarik ni. Adakah kita akan nampak Zebek kat sini? He's so strong. Who the hell is this guy? How can he only be 15? Okay, umur dia 15 kat sini. Maksudnya 15 lah dia join Zebek eh. Memang muda betul. Oh tu dia Whitebeard. Itu dia Whitebeard. Okay, aku dah faham dah kenapa korang cakap chapter ni gila. Sebab kita dapat flashback Kaido. Yes, ini apa yang kita tunggu-tunggu. Hey Brad, you wanna be a pirate? Rock wants to meet you. What will you do? Ooh, okay. Terus Kaido join the Rock Pirates. They are unstoppable now. Okay, okay, macam tu je. Kita tak dapat detail sangat macam mana dia boleh join. Adakah memang secara rela ataupun secara tak rela ke, by David Jones fight ke, kita tak tahu. Tapi yang pasti dia join Rock Pirates masa umur dia 15. They are unstoppable now. Kaido, come quick, it's important. We're going to God Valley. Ooh, lain macam, lain macam chapter ni. Tapi siapa perempuan ni? Macam Big Mom je. Apa ni? The Rocks have fallen. Oh, diorang pergi ni apa, skip terus ni, skip terus. Are you kidding? With all the monster on that crew, I heard a marine called Garp beat them. Oh, okay okay okay, ni selepas terus dia skip. Tadi diorang baru nak pergi ke God Valley, lepas tu diorang terus skip kat flashback ni selepas God Valley punya accident. No way, I bet they are in fighting. Did damn it, none of them were team players. Okay, don't screw with me. Where the hell did you go, Kaido? Ni siapa pula? Muka macam Big Mom masa muda, tapi macam lelaki pun ya juga. Diorang semua ni apa, Bak kata Whitebeard sebelum ni kan, diorang semua ni memang kuat apa, berlawan sesama sendiri. Jenis yang tak serasi lah senang cakap. Eh? Oh, 10 years have passed since that incident. Kaido, you're now known as the Imbo. Betul lah. Aku pernah baca satu teori sebelum ni, nenek apa nama dia, Higurashi eh. Betul lah tu. Sekarang dia ada ubah muka dia jadi Shiki. Sebab tu lah orang cakap, sebab dia memang antara dia memang pernah join kru Zebek ataupun dia join kru Shiki. Sebab tu dia boleh keluarkan muka Shiki tu. So kat sini nampak lah yang dia memang antara geng-geng Zebek ni. So sebab Shiki kan antara kru Zebek tu juga. Tapi kat sini macam dia nak join kru Kaido pula, which is lagi logik. Sebab itulah dia boleh pergi ke sebab tu dia boleh balik semula ke Wano and bawa Kaido sekali kan. Okay okay okay, if you study history, human have always resorted to brutality to solve the world problem. Okay, but then again, humans are just like any other animal. Survival of the fittest is our true nature. Okay, so tu dia, buku Kaido dah matang sikit. Sebab tadilah nenek tu cakap kan, dah 10 tahun dah. Ni 10 tahun selepas God Valley punya incident. Okay, couldn't agree more. From now on, everything will revolve around the former member of the Rock's crew. Ooh, wow. Weapon shape the world we live in. With that in mind, I have betul lah nampak. With that in mind, I have a proposition for you. Nenek tua ni rupanya yang membawa Kaido pergi ke Wano. Wow, this is big guys. Chapter ni memang gila. This is gila. Okay, so ni dia. Dia sampai kat Wano dah ni. Let's show all those peace loving nobles the hellish reality of war. One wolf can only truly be gauged in battle where everyone is equal and anarchy range free. Tu sistem dia. Itulah sistem yang Kaido pegang. Memang sistem beast lah, sistem haiwan. Kan, macam nenek tua tadi cakap, kalau kita study history kan, human nature ni dia memang always menyelesaikan masalah melalui cara kegunaan kekerasan lah kan, brutality. Lepas tu dia cakap tadi yang perangai manusia ni tak jauh lebih kurang je macam haiwan kan, survival of the fittest. So memang itulah konsep yang Beast Pirate ni pegang juga. This is the beast way, animal way, animal kingdom way. Oh okay, apa ni, Yamato mention Joy Boy.
Not sure how that Brad learned his name. Oh ni dia. Masa ni King tak pakai topeng pula eh. Tadi macam pakai topeng. Depan Kaido dia tak pakai topeng. Apparently Oda wanted to open Wano to welcome Joy Boy. Okay. If Joy Boy is the same man that you're waiting for, King, then I know who he is. Huh? If Joy Boy is the same man that you're waiting for, King, then I know. Kenapa Kaido cakap macam tu? Lepas tu King jawab, who is it? Lepas tu terus habis flashback. Oh damn. Kenapa Kaido cakap macam tu? Kenapa Kaido cakap macam tu? Okay, aku tak boleh nak drag lama sangat video ni sebab aku nak cepatkan dia. Oh! Dia lari! Kuang hasam tak guna je CP. Ini CP yang kita ingat kan. CP dia macam ada karakter menarik ke apa. Gaya dia sebelum ni macam lain-macam apa. Last-last melarikan diri. Lepas tu Luffy will win. I know it. Oh, dia mesti nak cuba keluarkan api tu lagi sekali. Come for flame clouds, obey me. Okay, okay. Nampaknya apa Yamato dengan si siapa? Momonosuke terdesak ni sebab dah boleh nampak lah tu yang Luffy akan menang tu. And then kita dapat tengok keadaan di Flower Capital. Diorang semua masih tak nampak ke? Ya Allah, punya besar pulau tu kat atas. Oh, lupa. Pulau tu ditutupi, apa? Pulau tu kan kena tutup dengan apa awan-awan gelap semua benda kan, kilat semua benda. So, diorang tak nampak lah. Okay, okay. Life floor, dorm interior, Onigashima. Apa ni? Oh, tempat nak betul-betul tempat nak hancur ni. Dah ada, apa macam bergegar dah aku rasa macam nak hancur. What is that racket? Racket? Apa ni? The water of Zoro shall save everyone. Oh, masih tak settle lagi dengan isu api ni. Robinson. Okay, kita nampak Brook dan Robin macam pensan kat situ sebab mereka dua adalah Devil Fruit user. So, mereka macam kelemasan lah tu. Lepas tu kita nampak ada geng-geng Mins. Kita nampak geng Law. Lepas tu kita nampak siapa ni? Apu. Which is I don't care. Kalau dia mati, matilah. Aku tak kisah sangat. Kenapa ni? Apa? Mereka semua macam panik. Bergegar-gegar ni. Law kat sini pun kita nampak. Lepas tu kita tengok part tepi. Apa ni? Apa berlaku? Ke asap? Oh, air. Air daripada dalam tu baru keluar. Oh, okey, okey. Aku rasa ni lah. Betul lah ni. Air daripada dalam tu baru nak keluar. Oh, tak settle lagi rupanya. Ah, betul lah tu. Oh, okey, okey. Aku ingatkan dah settle lah kes air ni. Yelah, baca lama gila. Tunggu lama. Rupa pula dalam cerita ni benda baru berlaku kan? Oh, okey, okey. So, air tu semua baru keluar daripada castle tu. Yang GB dengan siapa? Raizo buat. Okay, so baru sampailah dekat floor apa ni, dekat life floor ni. Dan kita nampak situ Usopp, Kinomon semua benda. Water. Siapa tu? Nami and the four tu nampak banyak air dia. Kita boleh nampak punya besar dia walaupun daripada jauh kan. Apa zoom out daripada Pulau Nigishima tu kita boleh nampak air melimpah-limpah jatuh tu banyak gila. Okey, memang boleh padam keseluruhan pulau tu lah. Kia, Osome-chan, ini situasi kat Sanji pula. Where did this water come from? Careful getting washed away. Siapa ni? Okay, ni Frankie. Lepas tu, okay, habis kat situ je. Mana Zoro? Okay, Zoro kita nampak kat situ. Masih lagi dengan Frankie. Treasure repository, second floor. Ni tempat Hiori ni kan? Okay, tu dia betul. You done well. Really well. Okay. To have endured this for so many moons. Okay, aku rasa memang dah mampus lah ni. Memang dah mampus lah guys, Orochi. Walaupun korang merisaukan aku yang dekat Telegram tu kan. Korang post tu macam memang merisaukan aku. Tapi confirm dia mah tolong lah mati. Dia dah tinggal satu kepala. Dia dah terbakar. Apa lagi korang nak? Eh, sorry. Apa lagi Oda? Apa lagi Oda nak? Dah lah. Tak payahlah hidup dia. Cukup. Tak larat dah. Hiyori sama. Flashback sedikit masa awal-awal dulu. Kita menangis Hiyori kat situ. Yelah, penantian penyiksaan diorang akhirnya dah tamat. Sebab yelah diorang dua ni yang betul-betul merana di bawah Orochi. Sebab diorang terpaksa menyamar bekerja dengan Orochi kan. So diorang lah yang betul-betul menahan perasaan betul lama tu kan, 20 tahun. Okay, so penantian penyiksaan diorang dah habis situ. Okay, wah, the island, isn't it falling? Okay, so api settle. Lepas tu now apa pula ni? The flame clouds are gone. Wow, maksudnya betul lah ni. Kaido betul-betul nak kalah ni. Kaido dah lemah. Dia punya flame cloud pun dah tak ada. And ini akan mendesak lagi situasi Yamato dan juga Momonosuke untuk lagilah kena buat flame cloud tu. Kalau tak buat, benda tu akan jatuh. Pulau tu akan jatuh. Lagilah panik. Damn, Onigashima, aku dah panik ni. Onigashima is going to crash. Woohoo. Okay, okay. Macam mana ni? Straw Hat, what kind of world do you wish to make? Wow, Luffy pun terbakar ke? Wow, aku rasa Luffy terbakar tu sebabkan benda yang Kaido sentuh, benda tu akan lebur sekali, terbakar sekali. Yelah, walaupun dia nak guna tumbukan Ryo dia tu, tapi dia macam dah bersentuhan ni. Kalau tengok gambar ni pun macam Luffy dah terbakar ni. Oh damn, flame clouds appear. Huh, tu dia jeritan Momo. And aku rasa dah keluar ni, nampak? Zap. Okay, Yamato pun terkejut kat situ. Oh, keluar banyak gila. Yes. Okay, dua perkara dah settle.
api yang ada dalam Onigashima dah dipadamkan semuanya. And then untuk mengelakkan daripada pulau tu pula terjatuh pun macam dah selamat. Akhirnya Momo berjaya mengeluarkan asap tu, flame cloud tu, dengan keadaan yang terdesak gila. And kalau kita tengok keadaan Luffy dan Kaido pun agak kritikal. Macam mana ni? Okay, kat sini macam tak bersentuhan pula gambaran kat sini, tangan Luffy dan juga tangan Kaido. Tapi gambaran yang muka Luffy ni pula dah buat macam terbakar. A world where, sebab okay, so tadi kan apa Kaido tanya, dunia apa yang kau nak buat kan, dunia apa yang kau wish. Luffy jawab, a world where my friends can eat as much as they like. Oh, itu dia. My wow, kena tumbuk. Buah kena. Kaido dah tak dapat elak. Kaido dah tak bertahan. Kita nampak muka dia sengit. Perik macam tu. Lepas tu kita nampak close up ke sini macam, oh, okay, Kaido kalah. Okay, sekejap. That's my kind of world. Luffy jerit. Lepas tu apa jadi? Boom! Yes. Guys, tumbuk percaya. Pam! Kena. Ini kena guys. Boom! Mampus ke belut. Akhirnya tumbukan Luffy. Woo! Tu nampak Kaido jatuh. Kaido jatuh ke bawah dengan keadaan yang sangat laju. Aku tak tahu berapa kilometer sejam, tapi confirm laju gila. Kita nampak lukisan Oda pun macam dah, oh, aku dah tengok lukisan ni, laju gila ni. Nak tunjuk kan, contoh-contoh macam ni. Ini maksudnya laju gila ni. Okay. Bam! Kena hentak kat mana? Kena hentak atas pulau lagi cuma atau buka luar terus? Kat mana ni? Apa ni? Kat mana ni? Dia kena hentak kat mana? Apa benda pusing-pusing ni? Aduh. King, I know who he is. Who is it? Oh, macam apa? Macam sebiji macam cara Big Mom. Masa Big Mom jatuh kan, tiba-tiba teringat tu lah, teringat ni lah kan. Ini pun Kaido masih dalam keadaan jatuh lagi ni, menjunam ke bawah. Lepas tu dia tu lah flashback balik, terus teringat. Who is it? Joy Boy is the man who be able to beat me one day. Wow, itu pula cara dia set siapa Joy Boy tu. No wonder masa dia kalahkan Luffy, yang dia campak Luffy keluar daripada Onigashima tu, dia cakap macam tu, you are not Joy Boy. Sebab dia cari orang yang boleh kalahkan dia, dan orang tu lah yang dia akan anggap sebagai Joy Boy. Wow, and now if that's true, I don't think he'll ever appear. Fuki jawab macam tu. Korang tak ada siapa boleh kalahkan Kaido lah. And wow. Okay, kejap. Lepas tu, please. Okay, tadi chapter sebelum ni pasal Orochi kan. Ini untuk Kaido, please vanquish the scary dragon. Restore the Kozuki. Wait. Kenapa gambar kat sini macam, kejap. Aku tak faham. Kaido ni kena campak kat mana sebenarnya ni? Aku tak tahu dia tercampak ke mana. And now dekat panel ni terus macam Onigashima dah selamat landing kat bawah. Momonosuke pengsan, dia dah kepenatan kat situ. And now ni Luffy macam terbakar, 20 years in the making. Wow. Okay, gila. Buah akhirnya Kaido kalah. Memang style typical Oda lah, cara dia nak setkan Luffy untuk kalahkan enemy dia adalah dengan pam. Gila, main tumbukan macam tu. Tapi aku tak puas hati lah. Aku selagi Kaido tak mati, aku tak puas je. Aku nak Kaido mati. Serius, dia setakat kalah macam tu je, macam aku rasa tak ada apa sangat ni. Aku tak tahu apa yang akan berlaku next week. Sebab next week break ini, memang gila lah. Gila guys. Okay guys, thank you so much guys for watching this reaction. I hope you guys enjoy. Macam mana korang enjoy baca ni. Jangan lupa tekan button subscribe, tekan button like, tekan button share, tekan button bell notification. Tidak miss mana-mana video akan datang. Alright. Aku kena baca lagi sekali. Aku kena baca lagi 2-3 kali. Serious, this chapter is crazy guys. So thank you so much. Aku nak jimatkan masa, and see you guys on next video. Assalamualaikum. Mesti korang ingat aku tak nak tunjuk kan. Jangan risau, aku tunjuk. So inilah dia guys.